Nama saya Abhishek. Saya adalah seorang pemuzik klasik. Ini adalah satu organisasi seni budaya yang dinamakan Unique Arts Academy yang ditadbir oleh dua orang, saya bersama Puan Savitri. So di sini kami mengajar pelbagai jenis tarian tradisional, tarian klasik dan juga muzik klasik dan juga pelbagai muzik dan tarian rakyat ataupun moden. Okay, saya menceburkan diri saya dalam bidang muzik sejak kecil. Umur lebih kurang 5-6 tahun saya selalu gendang di atas meja, gendang di atas ni permukaan, apa-apa permukaan saya jumpa. So ayah saya telah recognize bakat saya dan juga telah memberi saya peluang untuk memiliki alat muzik dan juga saya terus bermula membuat persembahan dan juga main ceburkan diri saya dalam majlis ibadat dan juga majlis perkahwinan dan sebagainya. Selepas itu masa sekolah juga saya menceburkan diri dalam pelbagai aktiviti seperti majlis hari guru dan juga apa-apa majlis tak kira. Semangat saya sangat tinggi, so saya just apa-apa peluang yang saya dapat saya akan involve. Saya memang nak belajar muzik secara profesional, tapi masa itu tidak ada peluang, tiada college dan juga tiada ada guru muzik yang berhampiran. So saya selepas menghabiskan college, pendidikan college, saya telah mencari seorang guru di Malaysia untuk mempelajari alat muzik sitar. Selepas itu saya pergi ke India juga untuk melanjutkan pelajaran klasikal, Indian klasikal. Sambil itu saya juga dapat peluang untuk mempelajari alat muzik Sapeh Borneo. Sementara itu saya juga mempertingkatkan bakat saya secara profesional dengan menghadiri kursus-kursus JSB yang ditaja oleh JKKN. Selepas itu saya juga dapat jadi seorang jurulatih seni budaya negara dalam bidang muzik. Dan juga sepanjang kehidupan saya, saya telah mempelajari beberapa alat muzik yang lain seperti gitar, string instrument, wind instrument dan juga percussions. So selepas saya dapat ilmu daripada guru-guru yang berbakat dan juga world renowned musicians, saya dinasihatkan oleh rakan kongsi saya iaitu Puan Savitri untuk menjadi seorang cikgu. So saya pun selepas itu membuka kepada anak-anak yang berminat untuk mempelajari seni klasikal dan juga tradisional. So saya kini juga menjadi seorang cikgu yang sedang mengajar di Unique Arts Academy. Okey, organisasi ini adalah sangat lama, agak sangat lama, 26 tahun. Mula-mula ditubuhkan oleh Puan Savitri di bawah nama Sri Wardhini Dance and Music Kalalaya. Selepas itu saya menjadi rakan kongsi pada tahun 2006 dan ditukar nama sebagai Unique Arts Academy. So sekarang sudahlah 26 tahun kami bergiat. Kami sentiasa mencuburkan diri dalam pelbagai jenis aktiviti. So just to keep ourselves active. So oleh kerana jiwa seni kita ni amat tinggi, so, kami sentiasa mengadakan pelbagai jenis aktiviti seni seperti bengkel percuma dan juga aktiviti yang boleh mendatangkan pendapatan untuk menjalankan organisasi ini, buat persembahan di majlis-majlis corporate, organisation, association, sekolah dan juga pertubuhan untuk majlis amal dan sebagainya. So dari segi itu, kami dapat menjana pendapatan. Kami juga dapat membuat persembahan-persembahan berskala besar iaitu di Negeri Sembilan juga dalam Folklore Festival diadakan setiap tahun dan juga World Harvest Festival di Sarawak Cultural Village. So sebanyak
3 atau 4 kali berturut-turut. Selepas itu salah satu majlis yang terbesar adalah Rainforest World Music Festival. Kami dapat peluang untuk membuat persembahan the Indian folk drum dengan tarian rakyat. So kami mempromosikan folk drum dalam Rainforest pada tahun 2016. Dan juga saya, diri saya juga dapat peluang untuk mempersembahkan alat muzik sape di Rainforest juga kali kedua. So itu satu penglibatan yang besar. Selain itu, kami juga pernah pergi ke Cambodia, ke Indonesia, ke India dan juga China dua kali, di Beijing dan juga Qingdao, untuk mempromosikan tarian klasik India dan tarian tradisional India. Sebagai seorang penggiat, saya ingin mempromosikan pelbagai jenis alat muzik yang terdapat di Malaysia. Bila diberi sokongan dan juga diberi anugerah ataupun apresiasi oleh ahli muzik terutamanya untuk kerja-kerja ataupun usaha-usaha yang kita ambil untuk mendirikan. Saya sentiasa berusaha untuk make myself active in classical music. Itu adalah satu cabaran lah bagi saya, itu cabaran yang tinggi. Tetapi apakah satu elemen yang sangat berbeza ataupun yang sentiasa kekal adalah muzik asli. Walaupun muzik asli ke, tarian ke, acting ke, yang ini adalah satu klasik. So yang itu sentiasa survive kerana benda autentik itu dia tiada season. There is no musim. Lagu asli itu sentiasa kekal. Kalau kita pergi sesuatu majlis, terutamanya macam JKKN selalu buat majlis, saya tak pernah tengok sambutan overture ke whatever dengan lagu-lagu cinta ke, lagu-lagu komersial ke. Sentiasa ada lagu, okay, mungkin muzik klasik ke, tradisional ke, ataupun tarian joget ke, zapen ke, inang ke, ataupun Bharatanatyam ke, tarian kipas macam tu. So ini adalah satu identiti yang kita boleh buktikan, iaitu walau apa pun genre moden di platform komersial, tetapi keutamaan diberi ke atas lagu ataupun muzik tarian klasikal atau tradisional. Ini kerana tarian dan muzik klasikal ni ada a respect level for it. Bagi untuk tradisional, untuk saya main sitar ataupun lagu-lagu Borneo yang saya main dalam sape itu, mana-mana function kita pergi, kita ulang lagu yang sama. Tak ada orang komplain, tak ada orang, kenapa sentiasa main lagu yang sama aje, tarian yang sama saja, setiap kali gerak tari yang sama saja. Kenapa alat muzik yang sama saja? Tak ada. Pasal it has a respectful platform. Itu tidak boleh ditukar. Sudah di set. So, satu lagi contoh saya boleh bagi. Muzik klasik tu dia ada disiplin. Dia ada nota ataupun syllabus. Muzik tradisional itu tidak ada nota ataupun syllabus yang kuat seperti mana klasik. If you refer to the classical traditional music, especially on Indian classical, dia ada syllabus lebih 3,000-4,000 tahun. Bagaimana dia tulis turun-temurun ikut nenek moyang, dia diwarisi. So kita ada prinsip dan juga ada juga disiplin. Saya memilih muzik klasik ini kerana ia boleh dikekalkan. So itulah satu strong point yang saya boleh katakan memberi saya semangat untuk sentiasa bergiat. Walau dalam apa-apa situasi pun, saya tidak akan tinggalkan klasik ini kerana ini adalah kekal. Muzik dan tarian klasikal ni mungkin akan digunakan untuk generasi-generasi yang akan datang, gunakan untuk tarian ke. Muzik ini mungkin digunakan untuk membuat tarian ataupun digunakan sebagai bahan rujukan untuk belajar muzik. So saya, persepsi saya adalah
lebih kepada ini, so saya sentiasa bergiat dan mengekalkan diri saya dalam klasik. Anbillar ellam tamakuriyar, anbudayar enbum uriyar pirarku. If you have love, you will sacrifice yourself for others. If you don't have love, you will take everything from others for yourself. So anbu illadavargal ella poruliyum tamakkendre eduthukolvargal. அன்பு உள்ளவர்கள் தம்மையே தம் உடம்பை பிறருக்கு உரிமையாக்கி வாழ்வார்கள். ஸோ லவ் இஸ் ப்ரைம், அன்பே பிரதானம். ஐ ஆல்சோ சே மியூசிக் ஹீல்ஸ் இஸ் மை ஓன் ஃபிலோசஃபி. கரண மியூசிக் இது போலே செம்புக்கன் செசோரா டலாம் அப்போ அப்போ சிச்சுவாசி. வணக்கம் டன் சலாம் சுஜாத்ர. நம்ம சாய அபிஷேக். Saya dari Unique Arts Academy Negeri Sembilan.